Boringlah asyik duduk-duduk je. Mustafa ni, sikit-sikit boring. Kan Ustazah suruh tunggu sini, kejap lagi Ustazah datanglah. Rentah, tak sabar-sabarlah awak ni Mustafa. Ha, tu pun Ustazah dah sampai. Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam Ustazah. Dah lama ke tunggu Ustazah ni? Tak lama. Agak-agak 2 ke 3 minit je Ustazah. Baiklah, hari ini Ustazah nak ceritakan satu cerita dalam Al-Quran tentang Nabi Yunus. Oh, Nabi Yunus yang ditelan oleh ikan nun tu ya, Ustazah. Betul tu. Pandai Umairah ni. Tapi sebelum tu Ustazah nak anak-anak semua nasyid huruf nun dulu. Boleh? Boleh, Ustazah.